Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'aman salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuhal arifin. Allahumma allimna ma yanfa'una wa fa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim allimna. Ya mufahhim Sulaiman fahimna. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita untuk pada malam ini sama-sama kita dalam menyambung pengajian kitab Sirah Salikin, yang di mana telah kita sampai dalam pelajaran kita di muka surat 364 ya. Bagi mereka yang mengikuti pengajian ini ada kitab di tangan, bolehlah buka muka surat 364. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita pada malam ini merupakan pengajian rutin kita pada setiap hari Selasa malam Rabu di Masjid Maidin Kembangan, Singapura, lepas pada maghrib. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semua dipanjangkan umur oleh Allah, dalam sihat walafiat, disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua kita dalam iman dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, dalam pelajaran kita di muka surat 364 itu, sebelum itu pada pelajaran yang lepas kita telah pun dibentangkan oleh Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala, pengarang kitab Sirah Salikin ini, bahawa pengajian ilmu tasawuf itu terbagi pada 3 peringkat atau 3 martabat. Martabat pertama, martabat untuk orang-orang yang permulaan. Martabat kedua ialah martabat untuk orang-orang yang pertengahan. Dan martabat ketiga ialah untuk orang-orang yang sudah sampai ataupun sudah pun mendapat ma'rifat. Ya, iaitu orang-orang yang sudah sampai kepada penghujungnya. Dan kita juga telah menyebutkan nama-nama kitab daripada martabat pertama, kedua dan yang ketiga. Dan martabat yang ketiga yang telah kita sebutkan pelajaran kita lepas, kitab-kitab ini tak sesuai untuk orang-orang yang baru permulaan belajar tasawuf ataupun orang yang baru nak mengenal ilmu tarikat. Kerana kadang-kadang bahasanya yang dalam dan tinggi dan kata-kata sindirannya tak jelas dan tak dipahami oleh orang-orang yang biasa, orang awam, yang akan mengelirukan mereka dan boleh membawa pada perasaan ataupun su'uzon, sangka buruk terhadap ulama-ulama. Dan itulah juga yang berlaku pun pada hari ini sebahagian daripada orang-orang yang memang mencari kesalahan ulama-ulama tasawuf. Kerana sikap mereka yang anti kepada tasawuf, mereka membuka kitab-kitab yang tidak sesuai untuk mereka. Kerana kefahaman mereka yang cetek, maka mereka pun membuat tuduhan kepada ulama-ulama tasawuf. Sesat, kufur, syirik dan sebagainya. Ya, begitulah dia kata Syekh Abdul Samad Falembani. Perkara ini perlu kita ambil perhatian. Kerana kalau sekiranya orang yang betul-betul sudah sampai darjat maqam yang tinggi dan dapat memahaminya, maka itu adalah merupakan satu kebaikan untuk dia mempelajari kitab-kitab martabat yang ketiga seperti Futuhatul Makkiyah, yang di mana telah ditulis oleh Syekh Ibn Al-Arabi, Syekh Muhyiddin Ibn Al-Arabi, dan kitab-kitab tasawuf yang tinggi yang lain. Maka kalau sekiranya tidak, orang yang cuba-cuba yang nak mempelajari pelajaran yang tinggi tersebut sedangkan dia masih lagi rendah, mungkin dia akan jatuh, dan jatuh itu akan merosakkan akidah dia
dan syariatnya. Jadi kita kena waspadalah. Macam juga sekolah. Kalau budak yang primary school, kita ajar pelajaran universiti, tak faham dia. Jadi akhirnya dia akan mengata apa ni pelajaran ni apa ni. Tapi itulah dia. Maknanya bukan peringkat dia. Macam itulah juga setengah-setengah orang buat tuduhan. Ini ulama tasawuf ni nak sembunyi-sembunyikan ilmu. Ya apa bukan nak sembunyikan ilmu, tapi ilmu tu sesuai dengan siapa yang diajarkan. Kalau sekiranya budak primary school kita ajar pelajar universiti, itu maknanya guru itu tak betul. Ini budak primary one, kau ajar pelajaran sekolah universiti. Tak betul macam tu. Macam itulah ibarat. Bukan nak masalah sembunyikan. Manusia peringkat pun berbeza-beza. Tak semua orang yang sama peringkat ilmu pengetahuannya. Baiklah, menyambung kita dalam muka surat 364, Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala, semoga Allah ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan juga kepada mereka yang telah usaha untuk menghidangkan buku kita ini dalam bahasa Melayu yang mudah, iaitu Ustaz Muhammad Labib dan Habib Said Ahmad Semit. Semoga kedua mereka juga dirahmati Allah dan ditinggikan darjatnya, dan kepada guru-guru kita semua itu kita hadiahkan dengan barakah syafaat Nabi SAW. Suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Di muka surat 364, di tengah perenggan yang kedua ya. Jadi kalau perenggan yang kedua tu, kalau saya tunjukkan di muka surat ni, dia di sini ya. Di tengah-tengahnya ya. Siapa yang ada kitab tu boleh buka lah ya. Berkata Tuan Pengarang kita Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darani amin, katanya, inilah yang dimasukkan dengan kata-kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitabnya yang berjudul Jawharul Quran. Jadi apa? Jadi kesesuaian ilmu tu perlu diajarkan mengikut kesesuaian kefahaman seseorang dan martabat mereka. Jadi dengan itulah apa yang disebutkan oleh kita punya Syekh Abdul Samad Falembani pengarang kitab ini, dia mengambil intisari daripada apa yang telah disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitab Jawharul Quran. Apa yang disebutkan oleh Imam Ghazali itu rahimahullah ta'ala. Dalam bahasa Arab itu kita tinggalkan, kita baca terjemahan bahasa Melayunya. Artinya, ilmu hakikat ini, maksud kami ilmu mengenal zat Allah Ta'ala yang ahadiyah. Ilmu hakikat, ilmu yang mengenal pada zat Allah yang ahadiyah. Ahadiyah itu maknanya esa lah. Mengenal segala sifatnya yang wahdah, iaitu sifat Allah yang tersendiri, yang Allah Ta'ala miliki. Dan wahidiyah, yang berbangsa kesendiriannya. Maknanya tak dimiliki oleh sesiapa melainkan hanya oleh Allah. Mengenal segala af'alnya, segala perbuatannya. Af'al itu perbuatan. Iaitu alam roh, alam misal, alam ajsam. Alam roh lah. Alam misal, alam para malaikat. Dan alam ajsam tu jisim. Jisim tu tubuh badan yang kita sekarang nampak ni. Dan ilmu mengenal tempat kembali segala sesuatu, iaitulah ilmu akhirat. Ilmu kembali kita pada Allah. Dan juga semua kami telah letakkan dari mulanya dan keseluruhannya sekadar yang dikurniakan Allah Ta'ala kepada kami di samping kesingkatan usia. Jadi ini siapa kata? Ini Imam Ghazali kata. Jadi ini dipetik daripada kitab Jawharul Quran yang disebut oleh Imam Ghazali, bahawa ilmu mengenai ilmu hakikat, mengenai ketuhanan Allah, mengenai keesaan dia, dan mengenai kita katakan af'al perbuatannya, dan mengenai akan alam roh, alam malaikat, alam jasad kita, dan mengenai hari kita balik pada Allah, hari akhirat. Semuanya telah kami bentangkan di dalam kitab-kitab kami, yang sebagaimana yang Allah Ta'ala kurniakan pada kami. Jadi Allah kurniakan pada Imam Ghazali ini, jazahullah anna khairul jaza. Semoga Allah memberikan beliau balasan bagi pihak kita sebagai balasan. Memang luas sekali ilmu yang Allah beri pada Imam Ghazali. Itulah namanya ilmu laduni, ilmu yang datang daripada Allah.
Ilmu Allah ni pun tidak ada penghujungnya. Ya, Allah punya ilmu Masya Allah kalau dibandingkan dengan kita, Allah tak ada apa pun. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidak kamu diberi ilmu melainkan sedikit. Yang kita ada ni, yang kita Masya Allah ulama mengarang kitab, tafsir, hadis, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Yang orang-orang yang buat aeroplane lah, yang buat jet lah, yang buat itu ini. Masya Allah, Masya Allah. Itu semua sedikit saja. Sedikit saja yang Allah beri. Ibarat kata ilmu Allah Ta'ala tu seperti lautan. Laut yang tak berpantai. Ilmu yang diberi pada manusia yang apa yang dia sekarang sampai mencapai kecanggihan keduniaan ini. Ibaratnya sepertilah satu titis air yang ditarik daripada laut. Jadi ibarat kata kalau satu jari kita masuk dalam laut, berapa banyaklah air yang melekat kat ujung jari kita. Itulah setitis ilmu yang Allah beri kepada kita dibandingkan dengan ilmu Allah yang sungguh luas sekali. Allah. Jadi Allah SWT nak beri pada siapa Allah boleh beri. Dan begitulah Allah Ta'ala beri kepada para kekasih-kekasih dia. Para kekasih-kekasih dia, para alim-alim ulama yang salihin, yang ikhlas seperti Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, Allah buka bagi dia. Tapi apa yang dia boleh buat? Dia boleh catat yang termampu saja. Ilmu Allah bagi banyak, tapi nak tulis tu pun masa pun tak ada. Kesingkatan umur, kata Imam Ghazali. Umur pun pendek. Jadi apa yang dapat aku tulis, itu je aku tulis. Allahu Akbar. Banyaknya gangguan-gangguan. Dan kenapa tak ditulis semua ilmu yang kau telah dapat ya, wahai Imam Ghazali? Banyak gangguan. Gangguan masyarakat, gangguan soal jawab, gangguan manusia, macam-macam. Kita sekarang ni pun, weh, ustaz tak sempat nak belajar. Oh, ustaz saya tak sempat nak datang tengok ke kelas ustaz. Kenapa? Sibuk. Ini kita sibuk dunia saja. Ulama-ulama dulu pun sibuk dengan masyarakat kerana mereka ada masalah-masalah. Menjawab soalan-soalan. Jadi ilmu yang ada pada mereka tu nak ditulis pun tak kesempatan nak ditulis seluruhnya. Sekadar mana yang diizinkan Allah, itulah yang dapat ditulis. Padahal mereka ada lagi lebih banyak lagi. Dan begitulah kerana berlaku bencana, berlaku peperangan, berlaku pergaduhan. Dan kekurangan pembantu-pembantu dan teman-teman dalam sesetengah karangan-karangan kami. Nak membantu, tolong menyusun, tolong nak tuliskan, kekurangan. Teman-teman yang kekurangan, pembantu-pembantu yang kekurangan. Short-handed lah kita kata, ya. Tak cukup dengan diri dia sendiri nak buat semua-semua, tak buat. Tak cukup. Begitulah dalam sesetengah karangan-karangan kami. Tetapi kami tidak melahirkan kepada orang ramai kerana ilmu itu amat sukar difahami oleh manusia. Dan kita pun ilmu yang ada lagi itu kita tak lahirkan, tidak zahirkan, tidak ajarkan pada manusia. Kerana kalau kita ajarkan, manusia pun tak faham. Terlebih lagi kalau orang yang peringkat rendah. Orang awam, orang publik tak faham. Jadi lebih baiklah kita tak payah ajar pada mereka. Habis ini Allah Ta'ala dah bagi. Itu anugerah Allah kepada Imam Ghazali. Ibn Abbas, sepupu Nabi SAW pun mengatakan demikian. Kalau aku ajar kepada kamu segala apa yang ada pada diriku, kamu akan kata aku kafir. Kata kita kata dia kafir. Sebab kita tak faham. Begitu juga Abu Hurairah radhiyallahu mengatakan, aku mewarisi daripada Nabi SAW 2 tempayan ilmu. Satu tempayan ilmu aku sampaikan kepada kamu. Satu lagi kalau aku sampaikan, kamu akan kata aku kafir. Maknanya kamu tak sampai peringkat tu, kamu tak faham. Tapi cukuplah dengan ilmu syariat, ilmu tasawuf, ilmu yang sudah disebarkan, dah cukuplah itu sebagai satu panduan. Yang selebih itu bagi siapa-siapa yang Allah kurniakan. Itulah yang Allah berikan kepada para ulama-ulama yang tinggi, yang diikhlas, yang wali-wali Allah, ya. Jadi katanya di muka surat yang ke bawah 364, tetapi kami tidak melahirkan kepada orang ramai kerana ilmu ini amat sukar difahami oleh manusia dan boleh mendatangkan mudarat kepada orang-orang yang daif, iaitu orang-orang yang baru mula mengikuti ilmu tarikat. Ini lebih-lebih lagi pula orang-orang yang tidak mengikuti ilmu tarikat ini, walaupun mereka mempunyai ilmu yang banyak. Ini satu perkara yang perlu kita faham.
Orang yang ada ilmu tarikat pun, kalau dia baru peringkat rendah, kadang-kadang kita ajarkan mereka bahagian ilmu-ilmu tinggi, mereka pun tak faham. Yalah, dia baru primary one. Kita ajarkan pelajaran universiti, tak faham. Apalagi kalau orang yang tak berkecimpung dalam ilmu tarikat. Walaupun dia punya ilmu yang banyak. Dia ada ilmu tafsir, ilmu hadis, dia ada ilmu sejarah. Wah, bagus ustaz, dia pandai, dia alim. Tapi tak semua orang alim tu mengetahui dalam pelajaran ilmu tasawuf dan tarikat. Kenapa? Sebab ilmu tasawuf tarikat ni ilmu yang ke dalam hati kita. Ya? Ke dalam hati ini satu perkara anugerah Allah Ta'ala. Kalau Allah kehendaki, maka Allah tak akan pimpin hati dia untuk nak membersihkan hati dia, untuk mendekatkan diri pada Allah, dan dia bukakan pintu ilmu yang dinamakan ilmu laduni, dan dapat dia mendekatkan diri pada Allah. Tetapi kalau sekadar dia tu hafiz Quran, hafiz hadis, dia ulama tafsir, dia ulama bahasa Arab, ulama sejarah, tapi tak berkecimpung dalam ilmu tarikat dan ilmu yang mendekatkan diri pada Allah, akan dia menolak ilmu tasawuf ini. Dan ini berlaku daripada zaman dulu sampai hari ini. Hari ini yang cakap lagi lah. Lagi ramai lagi. Maaflah, maaf. Banyak kelulusan tinggi. Banyak ke doktor, PAS, PhD sebagainya. Tapi memandang rendah kepada ulama-ulama dahulu. Memandang rendah pada Imam Ghazali. Bahkan mengkritik dan mengata pula pada Imam Ghazali. Rahimahullah ta'ala. Dan juga ulama-ulama tasawuf yang lain. Dan ini berlaku pada hari ini. Dan jadi kita tak heran lah. Oh, Ustaz doktor ni kata, ni dia PhD tau. Ini bagian hadis ni, handal ni. Ini bahasa Arab ni. Oh, tapi dia komen lah Imam Ghazali tak betul lah. Ini kita Imam Ihya Ulumuddin banyak hadis palsu lah. Apa ni Imam Ghazali kata? Nampak? Ini sudah timbul. Sebab tu Nabi SAW telah bersabda, La taqumus sa'ah hatta yal'anu akhiru hadhil ummah awwalaha sarqa Rasul SAW. Tidak akan bangkit kiamat sehinggalah akhir umat ini, kita sekarang akhir ni, melaknat, mengutuk, mengata kepada umat yang awal, umat yang dahulu. Umat Islam kita, alim ulama-ulama kita dahulu, dah berani mengkritik, menyalah-nyalahkan. Ini Imam Syafi'i salah, ini kata ini tak betul, ini Masya Allah. Sebab tu di tuan-tuan dan puan-puan, berkata Imam Malik, La khaira illa fi bima salaha awwaluha. Tidak ada kebaikan melainkan kebaikan itu apa yang sudah dilalui oleh ulama-ulama kita yang terdahulu. Sebab Nabi dah beri jaminan. Khairul qurun qarni. Sebaik-baik qurun, century, abad, ialah abad aku, zaman Nabi. Thumma allazina yalunahum, kemudian yang berikutnya, abad yang kedua. Thumma allazina yalunahum, kemudian abad yang ketiga. Jadi 300 tahun yang pertama itu merupakan 300 tahun yang terselamat dan yang aman dan yang terpaling baik kalau dibandingkan yang seterusnya sampai kita hari ini. Dan Alhamdulillah, semua imam-imam kita yang hebat, empat imam yang besar, Imam Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi, semua dalam kelingkungan 300 yang pertama. Begitu juga Imam Abu Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi yang memimpin fahaman akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah pun dalam 300 tahun yang pertama. Begitu juga Syekh Junaid Al-Baghdadi yang merupakan pengasas ilmu tasawuf pun dalam lingkungan 300 tahun pertama. Alhamdulillah. Daripada ilmu mereka itulah maka bercabang-cabanglah alim-alim ulama kita menghurai-huraikan dan menerangkan seperti mana datang Imam Ghazali, Imam Ibn Hajar dan Imam Nawawi rahimahumullah. Semoga Allah merahmati mereka semua. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi jangan kita terkejut. Ustaz orang ni dia PhD tau. Dia kelulusan universiti tau. Dia kata tau Imam Ghazali tak betul. Dia kata tau ini ilmu tasawuf ni tak betul. Jangan terkejutlah. Ya. Sebab perkara itu sudah diberi warning oleh Al-Imam Ghazali pada masa hidupnya dalam karangan kitab Jawharul Quran, di mana pada masa umurnya itu, umur zaman dia tahun 500 Hijrah. Ya, tahun 500 Hijrah. Allahu a'lam. Maaf, 450 Hijrah. 450 Hijrah. Kami tidak menzahirkan ilmu hakikat ini melainkan kepada orang yang diyakini mempunyai ilmu syariat yang zahir, iaitu ilmu usuluddin dan ilmu fiqah, serta mengikuti ilmu syariat yang batin, iaitu ilmu tariqat,
seperti yang tersebut di martabat pertama, ilmu tasawuf, dan martabat yang kedua itu, serta telah membentras semua sifat kecelaan daripada nafsunya yang amarah, seperti yang telah disebutkan terdahulu, dengan bersungguh-sungguh memerangi nafsunya dan menentang sehingga nafsu itu menjadi suci, iaitu hatinya suci daripada segala sifat-sifat yang dicela, dan seterusnya bersifat dengan segala sifat yang terpuji. Masya Allah. Jadi nampak, jadi sini Imam Ghazali terangkan, ilmu tasawuf yang tinggi ni, ilmu hakikat namanya, tidak akan dibentangkan kepada sesiapa pun, melainkan kepada orang yang telah lengkap dirinya. Lengkap daripada segi syariat. Syariat yang zahir itu akidah kita, pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau dia memegang fahaman yang lain pada Ahlus Sunnah Jamaah, dia tak akan dapat terima pelajaran ilmu tasawuf. Ustaz, apa bezanya akidah Ahlus Sunnah Jamaah dengan yang lain? Jawapannya, kita ada mazhab ataupun ulama yang menjadi kita punya pemimpin kita ataupun pengasas dalam pelajaran ilmu tasawuf, ilmu akidah, iaitu Imam Abu Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Maturidi, yang kita namakan Asy'ariyah Maturidiyah. Macam juga fikih. Dalam fikih kita pegang pada mazhab Syafi'i atau Maliki, Hambali, Hanafi. Jadi kalau dalam akidah, inilah Asy'ariyah Maturidiyah. Ini pegangan kita. Jadi mesti orang tu lengkap diri dengan usuluddin, lengkap dengan ilmu fiqh pula. Ilmu fiqh dalam bab syariat, sembahyang, puasa, zakat, sebagainya. Mazhab Syafi'i umpamanya, mazhab Maliki dan sebagainya. Dan juga fiqh batin. Batin, fiqh batin iaitu tarekat. Apa tu tarekat? Untuk mensucikan hati, pelajaran tasawuf. Tasawuf tu ilmunya. Tarekat tu perjalanannya. Nama tarik, apa bahasa Arab tu, tarik tu banyak jalan. Perjalanannya. Perjalanan bersihkan hati. Dia dah sudah dapat mengalahkan nafsu dia. Dah buang sifat-sifat tercela, riya, ujub, megah, semua dah buang dah. Dah hati dia tu tulus ikhlas lillahi ta'ala. Barulah maknanya orang seperti ini dapat memahami dan dapat diajarkan akan ilmu tasawuf yang martabat ketiga dengan pelajaran yang lebih dalam, yang tu ilmu hakikat. Jadi kalau orang yang tak memiliki demikian, walaupun dia mula belajar ilmu tasawuf tapi peringkat rendah, ataupun masih lagi hatinya bergelora dengan dosa, maksiat, dengan riya, ujub, megah, dia akan terhijab, terlindung, dan dia tak akan dapat memahami. Kenapa? Ilmu itu daripada Allah. Bukan ilmu tu kita karang, tidak. Yang kita karang yang dalam buku ni semua orang boleh baca. Newspaper, semua orang boleh baca. Dalam, kita kata dalam internet, semua orang boleh baca. Tapi ilmu yang dalam hati, yang Allah pancarkan kepada hati, itulah yang namanya ilmu nur Allah Ta'ala. Sebab itulah ilmu ni ada terbagi pada dua. Satu ilmu teori, bacaan, dan satu ilmu nur cahaya Allah. Sebab tu Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala pernah mengadu kepada gurunya Waqi', syakautu ila Waqi' an suhibzi wa arsyadani ila tarkil ma'asi wa 'allamani anna al-'ilma nura wa nurullah la yuhda lil 'asi. Aku mengadu pada guruku Waqi'. Imam Syafi'i mengadu pada gurunya. Mengadu apa? An suhibzi, susahnya penghafalan. Imam Syafi'i pandai tapi dia ada susah penghafalan. Warsyadani la tarkil ma'asi, maka dia tunjukkan aku tinggalkan maksiat. Wa 'allamani anna al-'ilma nura, dan diberitahu pada aku ilmu itu adalah nur. Wa nurullah la yuhda lil 'asi, dan nur Allah tidak diberi pada ahli maksiat. Tapi kalau ada doktor yang hebat-hebat, ya masya-Allah, tapi dia tak Islam. Ya, dia mengajar ilmu Islam. Ini banyak di negara-negara barat, universiti-universiti di barat. Dia ajar kuliah Faculty of Syariah, tetapi dia tak Islam. Habis dia ajar apa Ustaz? Dia ajar syariat betul, yang zahir saja. Hati dia sendiri pun tak ada nur daripada Allah Ta'ala. Cuma kita dapat maklumat, informasi saja. Itulah juga sekarang hari ini. Maaflah. Kita hanya dapat informasi. Kitab berlambak, Masya Allah. Informasi. Tapi hati nur kita tak dapat nur Allah. Kenapa? Ada hijab. Kenapa hijab? Kerana dosa dan maksiat kita. Akhir zaman ni maksiat keliling pinggang kita, Allah. Kita nak elak-elak pun kadang-kadang terkena juga.
Jadi kalau dibanding kita dengan ulama, oh ustaz kita punya ilmu banyak, kita banyak kitab. Kitab banyak ilmu. Kita dalam hati tak ada ilmu. Maaflah. Kita nak apa-apa semua buka kitab. Ulama dulu karang kitab. Kita nak buka kitab. Nampak beza jauh. Jadi kita hormatilah. Kalau sekiranya ada alim ulama kita, imam-imam kita yang sudah mau buat fatwa, yang sudah keluarkan hukum, kita jangan ubah-ubahlah. Sebab kita ni masih lagi cetek. Walaupun kita kata kita dah PhD lah, dah doktor lah. Tapi kita masih cetek. Jauh antara kita dengan mereka seperti langit bumi. Tak ada bandingnya. Jadi kita banyakkan, kita rujuk pada kita ulama-ulama kita. Lainlah masalah-masalah terbaru yang tak dapat selesai. Tak ada kitab ulama kita dahulu. Baru kita berunding dan kita keluarkan fatwa. Kalau sudah ada fatwa yang awal ulama-ulama kita, salah kita campur-campur aduk dengan fatwa-fatwa kita yang bercanggah pula dengan fatwa yang telah dikeluarkan oleh ulama-ulama kita. Itulah yang terbaik. Berhati-hati. Sebab kita takut kita tersilap. Ya. Dengan itu, ia telah benar-benar mengikuti ilmu tarikat. Dan tiada lagi tinggal padanya rasa cintakan kepada sesuatu dalam dunia selain daripada Allah Ta'ala. Dan tiada tinggal dalam hatinya selain semata-mata untuk mendapatkan Allah. Dan dengan itu Allah Ta'ala menganugerahkan kepadanya kebijaksanaan. Menghimpunkan ilmu yang menyala seperti api. Hatinya dapat memilih di antara yang baik dan yang buruk. Ia menjadi lebih cerdik dan mempunyai kefahaman yang tepat, tidak tersilap dan tidak tersalah. Itu dia. Jadi kalau hati sudah bersih, tak ada lagi hati dia niat untuk dapat dunia, dapat nama, dapat glamour, dapat pangkat puja. Tak ada. Hati semata-mata kerana Allah. Maka akan Allah SWT membukakan hatinya. Dan dapat dimanfaat daripada ilmu alim-alim ulama dahulu. Yang di mana dalam martabat yang ketiga ini. Dan Allah Ta'ala akan bukakan pintu ilmu laduni. Dan Allah Ta'ala akan cahayakan hati dia. Seperti api yang menyala-nyala terang. Menyemarak, ya, dan dia dapat membezakan antara yang hak dengan batil, yang benar dengan salah. Allah tunjukkan. Tapi kalau sekiranya kita masih lagi dalam kegelapan dunia ini, hati kita masih gelap, kita tak nampak kebenaran itu. Walaupun dah depan mata kita pun kita tak nampak. Apa nak buat? Masing-masing. Ya, bukan kita nak katakan kita pandai, tak ada. Tapi ini hakikatnya. Kenapa dah ada ilmu, kenapa masih lagi buat perkara ataupun mengeluarkan pendapat ataupun yang menyalahi apa yang telah difatwakan oleh alim-alim ulama kita dahulu. Ya. Adalah haram bagi seseorang yang terjatuh di tangannya kitab yang membicarakan mengenai ilmu hakikat seperti demikian itu, menzahirkannya kecuali pada orang yang mempunyai sifat-sifat tersebut. Haram. Kenapa haram? Kalau kita bicarakan kitab ulama-ulama yang tinggi-tinggi kepada orang-orang yang belum lagi bersih hatinya. Dia dah ada ilmu ustaz, dia dah alim, betul. Tapi dah jalan perjalanan menuju kepada Allah, pembersihan hati rohani, belum. Kalau belum, kita haram guru, mursyid, ajar muridnya perkara yang tak sesuai untuk murid itu. Bukan tak sesuai kerana dia tak ada ilmu, tapi tak sesuai jiwa rohani dia tu. Belum lagi sampai peringkat untuk dia menerima apa yang nak dia ajarkan, yang disebutkan oleh kitab-kitab ulama kita yang sudah kita dikurniakan Allah dengan ilmu-ilmu laduni itu. Dan ini yang berlaku sekarang ni. Maaf katalah ya. Orang-orang yang memang tak sampai darjat makam kebersihan jiwa rohani, mereka mengambil kitab-kitab ulama kita dan mereka mencemuhnya. Dan membuat tuduhan. Imam Ghazali lah, Imam Ibn Arabi ni semua dah sesat dah. Hallaj ni semua dah sesat lah. Ini dah semua cakap Tuhan tu dalam diri dia lah. Tuhan dalam jubah dia lah. Ini semua orang yang menyekutukan Tuhan. Begitulah kata-kata mereka tu. Sebab mereka memang belum sampai lagi. Mereka tak faham. Tetapi kalau orang yang sudah sampai, perkara itu menjadi mutiara-mutiara yang membawa dia ke keindahan alam yang tak dapat dibandingkan dengan dunia, iaitu alam ma'rifat. Sebab tu berkata Syekh Al-Baghdadi kata sallallahu alaihi wasallam, andai kata kalau manusia itu tahu nikmatnya yang ada dalam ma'rifat kepada Allah, mereka akan iri hati, jealous kepada kita yang mendapatkannya. Kerana mereka pun akan rakus untuk mendapatkannya.
Tapi dah tak ada orang tahu. Orang tahu emas berharga, belian berharga. Itulah diorang rebut. Tapi diorang tak tahu makrifat ni lebih berharga daripada emas dan belian. Cuma kalau mereka tahu, mereka rebut. Tapi mereka pun tak tahu. Sebab benda tak nampak dengan mata kasar. Hanya yang tahu mereka yang ada dalam hatinya kebersihan jiwa rohani. Itu saja yang dapat merasakannya. Allahu Akbar. Ya. Daripada kata-kata Imam Ghazali dan kata-kata Imam Malik yang terdahulu itu difahami bahawa barang siapa mengikuti ilmu syariat dan ilmu tarikat yang terdapat dalam semua kitab tasawuf martabat pertama, martabat kedua serta membaca ilmu hakikat martabat ketiga dengan guru mursyid. Syaratnya guru mursyid. Guru yang sudah sampai kepada darjat ilmu laduni. Yang mengetahui ilmu hakikat itu dengan zauq. Dengan zauq tu maknanya merasakan. Zauq tu maknanya merasakan. Maknanya guru mursyid ni dia bukan hanya dia ilmu lah. Bukan itu saja. Tapi dia sendiri telah terbuka kepada dia. Dia sendiri telah merasakannya. Barulah dia boleh sampaikan kepada muridnya. Kalau dia hanya baca buku, wah ustaz dia alim tau. Wah dia baca buku yang bagus, tinggi ilmu dia. Tapi dia sendiri tak merasakannya. Itu belum lagi dia nama guru mursyid. Itu syaratnya ya. Bukan dengan lafaz dan perkataan. Bukan dengan baca kitab saja, tidak. Tapi dia sendiri merasainya. Dan saya akan mendatangkan manfaat kepada. Jadi kalau guru itu guru mursyid yang kemudian mengajar pada muridnya telah sampai maqam yang sesuai untuk diajarkan pelajaran ilmu hakikatnya, maka barulah dapat manfaatnya ya. Seperti yang disebutkan oleh Arif Billah Al-Kamil Al-Mukammal As-Sidi Syekh Abdul Ghani An-Nablusi dalam syarah Tuhfatul Mursalah yang dinukilnya daripada Al-Arif Billah Al-Muhaqqiq, iaitu Sidi Syekh Abdul Karim Al-Jili dalam kitab Martabat Arba'iniyah. Apa katanya? Sesungguhnya telah tiba padaku riwayat daripada Syekh Ismail Jabarati yang telah berkata kepada seorang dari kalangan muridnya, hendaklah engkau menelaah dan mengaji kitab-kitab mengenai ilmu hakikat karangan Syekh Muhyiddin bin Al-Arabi. Murid itu berkata kepadanya, ya Sayyidi, wahai guruku. Jadi Syekh ini, Syekh Ismail Jabarati, ini diceritakan oleh Syekh Abdul Karim Jili. Syekh Abdul Karim Jili dalam kitabnya Martabat Al-Arba'iniyah membawa satu kisah berlaku, iaitu Syekh Ismail Jabarati berkata pada muridnya, bacalah, bukalah kitab Syekh Muhyiddin bin Al-Arabi. Syekh Muhyiddin bin Al-Arabi ini kitabnya itu kitab tinggi-tinggi, kitab hakikat. Maka berkatalah muridnya, murid kata, Sayyidi, wahai Syekh, apa pendapat Tuan jika saya bersabar sehingga Allah membuka hatiku dan menganugerahkannya dengan nur yang dinamakan ilmu laduni itu, iaitu ilmu hakikat. Apa pendapat Tuan Syekh? Kalau saya bersabarlah, tak baca kitab Syekh bin Al-Arabi, tapi saya bersabar, saya beramal, sampailah satu masa Allah bukakan hatiku dan kurniakan kepadaku ilmu laduni, dan untuk memahami apa itu ilmu hakikat. Kata gurunya, Syekh itu berkata pula kepada muridnya, sesungguhnya yang kau mahu bersabar menunggu itulah kenyataan yang disebutkan oleh Syekh Muhyiddin bin Al-Arabi kepadamu dalam kitab-kitabnya. Nampak? Jadi Syekh Muhyiddin ibn Al-Arabi yang mengarang kitab-kitab yang tinggi ni, dalam kitab itu pun menyebutkan kita bila belajar, beramal, bukanlah kerana kita nak sesuatu glamour, kedudukan, tapi kita mohon pada Allah, semoga Allah fahamkan kita. Dan itulah dia ilmu laduni. Dan itulah kita perlu sabar. Makna sabar ni makna bukan kerana kita nak dapat sesuatu kelebihan, tapi kita mengharapkan daripada Allah untuk ajarkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Rabbi alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ya Allah, ajarkan kepada kami yang bermanfaat kepada kami. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Jadikanlah kami bermanfaat dengan apa yang kau ajarkan kepada kami. Wa zidna ilma, dan tambahkanlah bagi kami ilmu dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Ini pesanan ulama-ulama kita. Jadi kita pun macam tu juga. Oh ustaz, pelajaran ni tinggi, tak ada. Kamu beramal syariatnya, hakikatnya, iaitu batin kamu bersihkan,
zikir, amalan soleh buat, insya-Allah Allah akan buka hati kita dan Allah akan bukakan petunjuk yang lebih baik, lebih terang daripada segalanya. Dan begitulah lagi Syekh Abdul Karim Majili rahimahullah taala berkata lagi, wallahu alam. Nah, kita berhentilah ya pada kalam yang berikutnya di muka surat 366 ya. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai itu sajalah untuk kita pada malam ini. Maaf sajalah dalam penyampaian saya ada kekurangan, kesilapan, yang mana benar itu daripada Allah, yang mana yang salah silap itu daripada kalaman saya sendiri. Mohon maaf banyak. Tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan channel dakwah daripada Masjid Maidin Kembangan. Sama-samalah kita membantu masjid-masjid kita dengan kita derma seikhlasnya kepada akaun number yang ada di depan kita ni. Mudah-mudahan menjadi amal bakti kita di sisi Allah Ta'ala. Sekian saja daripada saya. Dengan itu mari sama kita baca istighfar, mohon ampun kepada Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.